Dua minggu pelaksanaan larangan merokok di premis makanan berkuat kuasa sehingga Khamis lalu, 4,564 premis makanan di Terengganu diperiksa. Pengarah Kesihatan Negeri Dr. Muhammad Jusoh berkata, daripada jumlah itu, 1,964 premis didapati masih lagi tidak meletakkan label larangan merokok. Manakala 2,068 notis amaran dikeluarkan sepanjang pemantauan dibuat. RTM Terengganu meninjau perkembangannya larangan ini dan kesannya terhadap masyarakat. Jangka masa 6 bulan pertama tempoh penguatkuasaan ini dianggap tempoh mendidik dan tiada kompaun dikeluarkan. Sebaliknya, hanya notis amaran atas kesalahan yang dilakukan perokok. Tinjauan RTM di sekitar Kuala Terengganu menunjukkan adanya perkembangan positif hasil larangan ini. Walaupun masih ada yang merokok kurang daripada jarak yang ditetapkan, iaitu 3 meter daripada sebuah premis makanan beroperasi. Yang nyata, kempen dan penguatkuasaan berterusan dapat membentuk disiplin dalam kalangan perokok tegar. 3 meter ni, susah pun ada, kelakor pun ada. Okeylah, boleh terima kau dah, boleh terima kau. Sebab dia jauh pada orang. Kalau buat dalam kedai, tetap dalam kedai. Kalau 3 meter ni, jauh pada orang sikit. Ada customer memang nak isap okok, saya katbar, kena isap okok jauh sikit daripada kedai. Kadang-kadang saya bawa tali ci tu ukur. Kalau 3 meter, 3 meter lah. Maknanya ya, tempat premium makan kan kita nak udara yang bersih, kualiti kualiti tempat tu bersih, fresh air untuk orang-orang luar ke ataupun keluarga main makan ke, tak sepatutnya sekiranya berlakunya ada orang merokok dalam premis. Penggunaan papan tanda larangan merokok yang dipasang di premis makanan turut menjadi peringatan kepada perokok untuk tidak merokok di kawasan berkenaan. Usaha ini menimbulkan rasa lebih selesa dan selamat khususnya buat warga emas, ibu mengandung dan anak kecil dari asap rokok. Kalau dulu sebelum pelaksanaan ni, kita boleh tengok di merata-rata kedai makan ataupun di warung-warung, pelanggan boleh menghisap rokok, maksudnya sesuka hati dia orang lah. Tak kira ada pelanggan kanak-kanak, orang tua, wanita mengandung. Jadi bila pelaksanaan ini dibuat, masing-masing takut didenda, jadi mereka terpaksa secara sukarela ataupun terpaksa tidak merokok di dalam kedai-kedai makan. Sebelum ni puting rokok merata-rata, merata-rata, riti-riti je tohok ikut dang sekali. Tapi selepas pelaksanaan larangan merokok ni, nampak ada civic sikit lah. Pelanggan yang mari di kedai tu, dia isap rokok jauh-jauh pun, dia buang jauh-jauh. Daripada perokok-perokok tu lah jadi kurang-kurang mari sikit. Tapi hak positif dia pun banyak. Hak positif dia, sekedar kita tu bersih. Oh, bersih daripada abu-abu, asap-asap rokok apa semua lah. Dan customer kita nak kata kurang tu, dok kurang, alhamdulillah setakat ni. Oh, sebab orang pun jadi dok lepak sebab dok isap rokok. Namun begitu, tidak kurang juga masih ada segelintir golongan pelokok tegar yang belum lagi memahami sepenuhnya larangan ini dan mengharapkan kerajaan supaya ada ruang berasingan disediakan buat mereka. Bagi meningkatkan kesedaran berterusan berhubung larangan ini, 283 pegawai penguatkuasa Jabatan Kesihatan Negeri Terengganu dikerah membuat pemeriksaan di seluruh negeri ini. Tindakan boleh diambil terhadap perokok dan juga pemilik restoran yang tidak mematuhi peraturan terbabit mengikut peraturan-peraturan kawalan hasil tembakau 2004 di bawah Akta Makanan 1983, Akta 324.